Industri franchise negara terus kukuh dengan sumbangan kepada keluaran dalam negara kasar KDNK tahun ini dijangka meningkat menjadi RM26 bilion berbanding RM25.4 bilion tahun lalu. Pengarah Urusan Perbadanan Nasional Berhad PNS, Datuk Syed Kamarul Zaman Syed Zainal Khodgi Shahabuddin berkata, peningkatan ini membuktikan kepentingan industri tersebut kepada pertumbuhan ekonomi negara. Penglibatan franchise di peringkat antarabangsa juga, katanya, semakin meningkat dengan lebih banyak jenama tempatan berkembang ke luar negara. I guess what's happening in the market right now is franchise is about 35-36% is F&B. So we're also encouraging service industries. And even in Australia, we were talking to several parties with regards to looking at services which can be brought into Malaysia. If that becomes a reality, we will modernize our service industry here. Beliau ditemui pada Majlis Perasmian Expo dan Simposium Franchise ASEAN 2015 di Kuala Lumpur. Terdahulu, Menteri Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan, Dato' Hamzah Zainuddin dalam ucap tamanya, menggalakkan lebih banyak perniagaan tempatan mencari peluang usaha sama dengan syarikat-syarikat ASEAN. Pengusaha kecil dan sederhana, katanya, boleh memanfaatkan kerjasama ekonomi komprehensif serantau RCEP apabila ia direalisasikan pada pertengahan tahun depan. Teks ucapan beliau dibacakan Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan, Dato' Sri Ahmad Bashah Mat Hanifah.